Rugi berjuta Hilang semua bisnes So nak balik KL lah Beli tiket bas 50 untuk saya 50 untuk wife So tinggal lagi 500 Sewa rumah 3 bulan tak bayar lah tau Tinggal nak kena halau ya Bawa lingkup kan Tapi ambil Final 500 tu Salam ayah Saya kata biar uh, Ambil lah Lepas ayah pegang dia, dia, genggam tangan Dia kata apa ni nak Tolonglah terima biar Basi tak pernah bagi Ayah kata apa Nak Tidak reda Allah Tanpa reda mak ayah Basi Abi Aretho kamu nak Abi Aretho kamu Sudah itu saya nangis Saya kata ya Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua kepada penonton dan juga subscriber Mr. Kokong. Selamat datang ke Bincang, salah satu podcast di mana kita membincangkan kisah-kisah menarik dan kehidupan seseorang yang ternama berjaya ataupun yang sedang berjaya ataupun yang telah jatuh. Tak kisahlah, janji kita akan borak tentang kehidupan mereka dan juga apa yang kita boleh belajar daripada mereka. Dan untuk episod kali ini Antara episod yang saya rasa cukup istimewa juga kerana pada kita punya podcast kali ini ialah saya boleh katakan guru pertama saya dalam dunia bisnes dan saya persilakan Tuan Abdul Basit daripada Beyond Success. Baik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Baik, Alhamdulillah. Oh, terima kasih. Kata maintain saya. daripada dulu. Serius kan, awik muda. Ay, yang ay, Allah banyak ay. rahsia ni kita ay. kena kongsi. InsyaAllah. Terima kasih atas jemputan daripada Kokom. Terkejut juga sebab uh, agak diam lama. <laughs> ha, mana perginya kokom ni? Lama sangat senyap ni. Ha, apa cerita? Bagi bagi bola tanggung lah resmi dah nampak. Kan, baik, jadi kita akan pergi situ tapi sebelum tu mungkin Tuan Masih nak perkenalkan diri baik, aa, baik, macam baik. mana, daripada mana lah apa benda semua. Nak tahu sebenarnya ramai aa, orang aa, tak tahu orang, tahu. orang tahu ni guru yang hebat lah Allah, kalau tanya aa, kita. Aa, kan, orang nak tahu siapa di sebalik Abdul Basit ni siapa? <laughs> baik Allah, terima kasih sekali lagi aa, kepada penonton yang menonton aa, apa ni podcast ini. Nama saya Abdul Basit, ha, dikenali sebagai guru pengurusan bisnes. Alhamdulillah, guru bisnes yang buat bisnes. Ha, sebab ada yang ajar bisnes. Tapi orang tanya, dia ni buat bisnes apa? Ha, dan kita ada 17 syarikat. Wow. 15 syarikat senyam berhad. Satu syarikat berhad. Dan satu syarikat di Indonesia. Dan kita ada almost 200 orang pekerja setakat ini. Uh, oh. Orang almost Ooh. 200 orang bekerja. So, Syafi. kita terlibat pelbagai industri. Ada pendidikan, ada klinik, ada teknologi, ada property. Uh, so, sebut sedikit lah. tu uh, sedikit datang belakang. Saya Cuma, suka ayat Tuan Basit tadi. Bila uh, cakap, orang yang ajar orang buat bisnes, at the same time, buat bisnes. Yeah, banyak betul. kat luar sana sebenarnya. eh. Uh, kan? <laughs> dia macam... Yalah, mungkin uh, banyak orang-orang di sana, orang yang mengajar oh. ni, hmm biasanya tak pandai buat bisnes tapi hmm. bagi saya orang yang mengajar ni lagi susah sebab dia kena belajar setiap bisnes yang ada pada setiap anak murid dia betul itu yang ha. orang tak nampak bagi lah... saya, ialah, saya betul. mungkin tak sanggup kau nak buat macam tu ha. saya ha. nak urus bisnes sendiri pun <laughs> belum tentu apatah lagi saya nak urus bisnes orang betul betul ha. jadi betul, saya betul, rasa betul. ini untuk menjawab uh, mungkin uh, ramai yang kat luasan mungkin pandang rendah pada semua sebab jelah hmm. kita ada macam-macam jenis pendidikan bagi saya hmm. setiap ilmu ialah berharga kita selalu betul. orang sebut cakap jual alio. saya rasa kadang-kadang yeah, yeah, yeah. benda tu ...datang kata-kata tu... ...mungkin mengubah hidup orang. Baik, baik. Dia sebenarnya tak salah tau... ...bila ada istilah jual alio. Okey. Okey, yang salah adalah persepsi. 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 Persepsi orang melihat. Sebenarnya kalau istilah jual alio ni... ...mana datang istilah jual alio? Istilah jual alio ni bila... ...mana orang melihat kerja tu nampak mudah. Oh, faham. Bila dia kata... ...oh, dia ni cakap pandai lah. Cuba buat. Dari situlah datang istilah jual alio. Bermaksud sekadar cakap je. Buat tidak. Ha, ...sebenarnya bukan semestinya buat seminar ni pun cakap pandai. Mm -hmm. Ramai orang kat luar sana yang bukan buat seminar pun... ...cakap pandai, buat tak? Itu pun Aha. sebenarnya adalah istilah air liur je yang lebih. Oh, Baik. Tindakannya tak ada. Baik. Ha, itu je. Cuma kalau tanya saya secara personally... ...ada orang yang mengajar bisnes baguslah orang nak ajar. Hmm. Kalau tidak ada orang yang mengajar bisnes, maka kuranglah orang berpengetahuan pada bisnes. Ini satu benda menarik tau bila kita lihat balik 10 tahun lepas, saya masih ingat lagi tau 10 tahun lepas, 12 tahun lepas, tahun 2012. Waktu tu tak ramai lagi tau orang buat bisnes, tak ramai. Yang ajar bisnes pun tak ramai. Setuju? Okay. Betul. Dan 10 tahun lepas, waktu 2012 saya masih ingat lagi saya masuk kelas. Waktu tu ada orang buat sejuta... Kita dah... Wah... Hebat lah... Luar biasa... Jutawan lah... Hmm. Sebab so, waktu tu tak ramai tau... Betul... Dan... Awal tahun... 2024... Saya jumpa balik tau... Dengan rakan-rakan seperguruan... Yang belajar bisnes... Dan saya tanya... dia orang buat berapa sekarang? Oh, ada yang buat dua juta... Last month... Wow... Ada yang buat berapa? Sejuta... Last week... <laughs> uh, ada yang <laughs> buat... Uh, tak banyak lah... Lepas tuan Semalam... Salamak... So means... Uh, kalau 10 tahun lepas... Kita mungkin jumpa orang yang baru buat sejuta. Hmm. Tapi hari ini... Dah ada orang buat sejuta sebulan... Sepuluh juta sebulan... Ratus juta setahun. Yang mana benda tak berlaku 10 tahun lepas. Baik. Kalau orang menidakkan tentang Ario... Menidakkan tentang orang ajar bisnes... Kalau tidak kerana orang yang ajar bisnes... Maka marketnya tak berkembang dengan cepat. Betul. Oh, Saya ye, setuju pada itu. Yeah. Dan hmm. yang lagi menarik adalah... It's amazing tau bila saya pergi ke satu event yang 98% je adalah non-Muslim and non-Malay. Oh, Chinese, okay. Indian India oh. kan. Amazing part sebenarnya dalam kalangan usahawan Melayu Muslim kat Malaysia, hmm. kita jauh lebih advance bab-bab technical, bab-bab ads, bab-bab oh, sebenarnya Google. jauh lebih advance? Ya. Yeah. Oh saya ingat kita terpaling tak. terbelakang. Eh hey, saya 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 share satu benda ada kawan yang uh, tycoon Chinese yeah, juga yeah, ada yeah. cakap generasi muda dia tak macam generasi muda orang Melayu yang kaki bisnes. Ya. Yeah. So, saya so, cakap betul ke? Bila saya jumpa dengan Chinese ni dalam kelas kan, so, dia orang buat RM30,000 tu dah rasa hebat dah. Bila saya cakap, ah, kawan saya buat bisnes yang sama, buat RM3 hmm. juta last month. <laughs> lepas tu dia terkejut. Dia tanya macam ni, you all buat? Saya kata lah, Facebook Ads, TikTok hmm. Ads, hmm. Shopee, lepas tu semua yang teknikal Google dan dia orang tak explore lagi. Oh faham. Adakah macam ni tuan? Adakah kita dalam mindset kita mereka ialah golongan yang jauh lebih kaya sebab mereka masuk lebih awal dengan cara yang lebih uh, tradisional? Ya. Yeah. Contoh This, macam distribution dan they, sebagainya? Dia sebenarnya macam ni tau. Dia punya dalam timeline sejarah kan. Kita dipecahkan dari tiga pecah dan perintah zaman Razak Kita dipecahkan orang Melayu duduk kat kampung. India duduk dekat estate. estate. Chinese duduk dekat bandar. bandar. Jadi bila mereka duduk kat bandar, mereka terpaksa menguasai ekonomi, terpaksa buat benda tu, terpaksa beli tanah kat bandar. Oh, benda tu memang dah di set daripada awal? Bukan, benda tu diletakkan sebab nak membangunkan negara, dia perlu ada pecah perintah dulu tau. Oh, faham Asalnya, si. bukan sebab dia orang diletak dengan sengaja. Disebabkan Melayu banyak di kampung, jadi nak usahakan pertanian, tanah, sawah. Jadi letaklah Melayu kan. yang paling ramai kat situ. Hmm. Okay. Chinese kenapa banyak kat bandar? Sebab dia orang ni banyak terlibat dengan perlombongan. Rombongan Rombongan Biji timah Biji lah timah semua. kat bandar semua kat town, Jadi dia orang stay kat bandar Untuk nak distribute ekonomi okay. Tapi disebabkan mereka yang terawal di situ Maka uh, Generasi berikutnya Menyambung saja legasi Okey faham ha, Dan straight away kenapa Anak-anak orang India Dia orang go professional Engineer Doktor, doktor Lawyer Banyak. Sebab orang duduk di estate Mengusahakan getah Sebab itulah pernah dia buat za, Apa ni Apa uh, ni Ekonomi baru, dasar ekonomi hmm. baru sebab hmm. nak bawa uh, orang Melayu keluar daripada kampung. Tapi adakah ianya berjaya? Tidak. Jawapannya kenapa? Sebab yang membuat dasar, sekadar dasar. Tapi siapa yang praktik dan mengajar? Perlaksanaan. Ya, sampailah tahun 2010 hujung 2000-an, lah, 2008-2010 dah start dah. Dulu sebelum itu zaman orang buat kelas motivasi. Zaman Fahidullah Kamsah, Datuk hmm. Dr. Fahidullah Kamsah, hmm. zaman Puan Ainul Muhammad, pemikiran hmm. hmm. Datuk Dr. Hassan, itu semua motivasi. Hujung tahun 2000, awal 2010 macam tu, dah start dah kelah-kelah bisnes. Dah start orang ajar pasal Facebook ads, dah ajar orang pasal Google ads. Tapi benda ni sebenarnya, awal 90-an, Chinese dah mula mengajar. ...Chinese mula masuk dalam ilmu bisnes... ...diorang dah ajar pasal property... ...diorang dah ajar pasal uh, business expansion... ...tapi diorang tak go for technical. I see. So bila tahun 2010 sampai 2020 ni... ...kelompok Melayu Muslim ni dah mula explore sejarah agresif. Dari segi jualannya, technical Google Ads-nya... ...technical Facebook Ads-nya... ...dan hatta sekarang... ...kalau yang pegang market Malaysia 2024... ...pasal technical TikTok Melayu Muslim... Chinese dia orang start awal content. Oh, okay. Tapi shop, live, semua Melayu. Eh, semua Majority Melayu. Majority ya sekarang oh. kita tengok. Chinese tak explore lagi. Dan sebab tu saya bagi tahu bila saya duduk, kan saya buat PhD sekarang kat UTM, dah dah final lah insya-Allah. Alhamdulillah. Saya duduk dengan para academician, profesor ekonomi apa semua. Saya bagi tahu pada mereka, lagi 5 ke 10 tahun kita akan melihat kumpulan-kumpulan ekonomis muda ni akik okay, orang yang menggerakkan ekonomi secara agresif mm -hmm. mereka ni nak akan menguasai ekonomi dulu kita mungkin tak pernah dengar orang buat ratus juta jual mm -hmm. baju jual kek sekarang dah ada sekarang dah, dah ada, ada. Ratus juta ada. jual baju jual kek apa ni jual makanan ratus juta dah 100. dulu ada tak dengar kedai <laughs> kopi orang Melayu ada berpuluh cawangan sekarang dah beratus benda tu dah ada That's why saya bagi tahu nantikan gerakan ni lagi 5 ke 10 tahun. Memang secara agresif SME Muslim akan bergerak menguasai luar pada pasaran. Sebab tu saya bagi tahu jangan pandang lemah dan jangan pandang enting dengan kalau melihat sekarang hmm. dulu nak tengok orang Melayu berniaga yang berjaya itu susah nak jumpa. Sekarang bersepah. Studio, yang, dah, yang dah buat rat puluh juta, juta tu dah Ramai biasa. I see, I see. Kalau nak buat sejuta tu senyaplah. Malu. Saya nak nak bagi tahu dulu zaman 10 tahun lepas uh, 10 tahun lepas kalau buat juta uh, tu kira gempa ah uh, kan. sekarang kalau buat juta senyap ah jangan <laughs> bagi kita malu-malu orang malu kampung <laughs> uh, sekarang uh, orang tengok 5 juta ke 10 juta 10 juta ke atas baru berani nak keluar oh uh, baru oh, okey sudah sampai satu level lah uh, sekarang orang sedang menuju 10 ke 100 ya yeah. so lagi 5 ke 10 tahun 100 ke bilion tu akan bersepah baik uh. jadi sebab cycle tu siap 10 tahun Baik, so, baik, tahun lepas, baik. Lepas, 1 juta 10. Sekarang 10 ke 100. Oh. So 5 to 10 years 100 Pergi ke bilion. Tapi satu perkara lah Janganlah kita melihat Bila ada orang Yang buat bisnes Buat silap uh -huh. Kita terus kecam uh -huh. Terus bunuh karakter dia uh -huh. Terus hancurkan Tak Kita ni Melihat pada situasi uh, Apa ni Olimpik uh, Datuk, Datuk Azizul, Azizul. Hasni uh -huh. Mistake Bukan kita nak Tapi bila dah jadi Maka terimalah tu sebagai... Uh, itulah ujian hidup. Tapi kalau tengoklah orang menghukum... Allah. Oh, macam semua tak syurga. Dia cakap dia, dia, empat dia, dia, <laughs> tahun membazir duit. Itulah ha, <laughs> lah, lah kata. Kita ni suka menghukum orang buat silap. Seperti kita tak ada Ha, syurga. Meletakkan semua kesilapan. Padahal orang buat bisnes itulah yang saya suka guna satu ayat ni. Orang bisnes. Kalau dia buat jadi kau hebat. Hmm. Tapi kalau dia buat tak jadi kau skema terus. Kau terus menipu. Padahal... Ada satu keadaan yang kita tak expect pun kerugian itu berlaku. So, halangan terjadi. Itu proses lah. Yeah. Tapi saya yakin pada orang yang diuji. Orang yang uh, ada cabaran. Mereka ni akan comeback lagi power. Dia akan buat lagi baik. Dia akan improve. Dia akan jumpa turning point tu. Baik. That's why saya sangat meraihkan orang-orang yang dia rasa dia jatuh. Sebenarnya tak jatuh. Allah tengah pandang dia lebih. Allah tengah tengok dia lebih. Kau ingat tak aku? Lama dah kalau lupa aku kan? Hmm. Ha, maka dari situlah, <laughs> dia akan bagi jalan yang tak pernah disangka. Hidup ni umpama bola. Bola, kalau dia melantun ke lantai, kalau lantunan itu perlahan, maka lantunan balik ke atas pun rendah lah. Hmm. Tapi kalau bola tu kita baling kuat, dia sampai ke lantai, kalau dalam slow motion tu, dia rapat bola tu kat lantai kan? Oh. Ha, sebenarnya bila bola rapat ke lantai, bila dia melantun tu, lagi tinggi dia melantun. Begitu juga manusia. Kalau kita diletakkan sekadar jatuh, Uh, jatuh di lantai sikit je, kita pun naik sikit je lah. Hmm. Tapi kalau jatuh sejatuh-jatuhnya, selatan lantainya, kan? sepenat-penatnya, sehilang-hilang nafasnya, waktu kita kata Allah, waktu tu Allah saja yang kita harapkan. Maka Allah akan buka laluan yang menggunung tinggi. Sebab tu kadang-kadang, kalau kita berada di tempat bawah, sebenarnya itulah perasaan yang paling best. Sebab tu tu tak ada keyakinan yang paling tinggi selain yakin dengan Allah. tu je. Huh. Yalah, sebab huh? uh, Sebab masa tu kita tak rasa Memang tak ada orang lain lagi lah yeah. Memang tak ada yeah. Orang lain tak ada Apa lagi yang boleh bantu kita hmm. Memang selain dia saja Sebab tu kadang-kadang Orang ingat oh Aku dah jatuh Aku dah rugi Aku dah silap Tetapi Benda ni happen pada Saya 2014 oh. 2014 Bila saya buat business printing hmm. Kena tipu dengan partner Rugi berjuta Dan uh, Kita terdiam tau Sebab kita rasa yang kita buat bisnes dah hebat 2012 9 bulan hit first million oh. ada wisma ada berpuluh orang staff kita rasa kita hebat mana-mana orang yang buat bisnes jadi dia akan datang dan hadir perasaan yang aku buat sebab kepandaian aku sebab kekuatan aku sebab, aku sebab kelebihan aku sebab skill aku tapi dia lupa yang menjadikan satu benda tu Allah betul lah dan mungkin juga yang menjadikan apa yang kita buat tu jadi mungkin sebab doa mak ayah Betul. Studio. Uh, so bila dah jatuh dah lingkuk Ui, hilang mat. Hilang bisnes, staff hilang. So kita mencari arah tu dekat sebulan. Tu yang bila saya balik kampung, jumpa ayah balik kan. Uh, ayah pesan dia kata kalau kita ni diuji Uh, ada orang uh, menipu kita, buat salah dengan kita, buat onar, uh, buat anaknya kita. Jangan risau. Dia takkan senang. Kita takkan susah. Oh, okay. Ayah pesan tu. Kalau dalam hidup kita ni, kalau orang buat jahat dengan kita, hmm. orang tipu kita, orang mengata kita, orang kutuk kita, orang buat apa saja dengan kita. Orang hmm, buat naya, jahat ya, buat kita, naya kita. kita. Dia takkan senang. Betul lah tu. Kita takkan susah. Tapi kadang, -kadang kita susah hati. <laughs> ha. Sebab kita duk ingat, oh kita susah. Faham. Ha. Kalau orang buat jahat dengan kita, kita susah hatilah. Kita hilang ni, hilang tu, hilang duit. Hilang semua kan? Betul. ayah saya kata, dia takkan senang. Kamu takkan susah nak saya menangis Saya kata apa maksud dia ya ha, Saya panggil ayah saya Abu Ya Maksud wahai hmm. ayah aku yeah. Sebab ayah saya guru Nahung Sarah Guru Sarah InsyaAllah Saya kata kat dia Apa maksud Abu Ya Dia takkan senang nak Sebab apa Sebab bila dia naya Doa orang yang naya ni Allah tidak ada hijab Sampai terus Dan kita takkan susah Sebab Allah tengah dengar doa kita direct Saya so, si. minta lah nak Allah tengah bagi ruang Untuk kamu takkan susah Memang betul Depan mata orang ni masuk lokap yang tipu saya ni, masuk loka, semua lingkuk. Dan apa yang saya buat lepas tu, saya bangun kampion. Buat semua-semua, jadi, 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 jadi. Sebab saya dulu ni, bila buat bisnes, saya adalah orang yang buat bisnes uh, dibesarkan dalam family yang 365 hari berniaga. Sehari By... je cuti. 364. Okay. Raya puasa je lah. Oh. Sebab ayah saya ni jual asyik lemak dengan kuih. Asyik makan kuih. Oh iya lah macam mana nak ah. cuti ha. Ya, ah. ah. cari kan. So, <laughs> ah, keluarga B40 kan memang meniaga. Asalnya guru, mak ayah guru. Dia berhenti jadi guru. Meniaga tepi jalan. Gerai je lah. Betul gerai. So, bila gerai, kita meniaga hari-hari. Tak boleh cuti. Ya, yeah, betul. Sebab kalau nanti orang tak ada, lepas tu kita pula kalau cuti, duit tak masuk. Betul. betul. So, kita so, so, mengharap kat ah, situ lah. Orang berhenti. <laughs> ah, jadi, apa yang berlaku adalah kesan kepada tak cuti tu jadi bila ada apa-apa event kat sekolah Memang orang tak boleh datang Daripada saya jajah satu Sampai sekolah menengah Atas sekolah menengah Waktu dikatakan satu pun Apa-apa event pun Ayah kena jaga kedai Mak je hantar Masuk sekolah form 4 Pindah sekolah seramuan SMK Korean Pun sama ayah tak boleh hantar Masuk uh, matrikulasi and Pun sama Masuk universiti uh, Mak tak boleh ikut dah kena sebab jauh KL So hmm. kita daftar sendiri Daftar oh, sendiri daftar ya? sendiri Orang lain datang ni. Eh? Universiti Bawa Family beg, lah Family, family ha hantar, family Kita sendiri Bawa beg Tanya kat mana nak register oh. Kat mana nak aa, Apa ni Hantar borang ni Kat mana Sama kat Seorang Bawa beg oh, Hebat lah Tapi kena faham Kesan daripada benda tu adalah Ini ini uh, Sisi uh, Sisi gelap Abdul Basit lah Saya sendiri lah Pernah menyimpan dendam Terhadap ayah Sebab apa? Sebab kita rasakan Ayah tak ada Tak ada dengan aku sebab di momen dia jadi macam lah, this is my my back story lah kan. Kesilapan saya dulu adalah bila saya dapat anugerah best to not what dekat universiti mm -hmm. Universiti Abdul Razak so, saya dipanggil lah kan. Dia mm -hmm. jemput Abdul kalau kat universiti ni kalau convocation kita akan semua orang naik pentas terima betul. scroll betul. Tapi akan ada the only seorang sahaja dalam semua tu akan dipanggil sebagai tokoh pendidikan ataupun yang benar-benar menggurah akan dipanggil atas ah. pentas. Ah. Oh, okey. Kan? Ha, dia mempersilahkan ha, tokong murid. Yang terbaik. Yang terba paling terbaik akan dipanggil dan akan dibacakan biografi. Abdul Basit merupakan seorang skes skes kan. So? Orang lain kat bawah, pointer 1.62, Mat. Hmm. Pointer 1.62. Sikit lagi, tu kena repeat tu. Kena buat, tak lepas, <laughs> repeat. Betul lah tu. Satu bas datang family. Yeah. So, oh, Pasal. Kuih bangga, bangga kan Ada oh, anak Anak dia dah padahal Masa universiti lah. Padahal 1.6 Sikit lagi je nak fail tu <laughs> <laughs> Kita point tu First class Whatever semua Tapi tak ada orang kat bawah Kita tengok orang lain Ada mak ayah Ada family Kita kat atas Kita dah buat the best Tapi family ha, macam but, eh. Okay dia Kita ni dalam hidup Bila kita berjaya Kejayaan tu kau nak kongsi dengan siapa? Family lah Definitely keluarga <laughs> Or, Orang Of course orang terdekat Bila family tu tak ada kau rasa macam kejayaan tu kau nothing tau. Kosong. Kosong. So waktu atas Pentas terima dua anugerah terbesar. Best Student Award dan Chancellor Award. Saya melihat ke bawah dan saya menangis. Orang mungkin kat bawah tengok saya menangis tu. Oh, Dia tak tahu ni. Dia lah. Oh terharu ni tak. Saya menangis. Mana ayah aku? Mak tak ada dah. Mak meninggal. Hmm. Mak oh. meninggal. Mana ayah aku? So waktu tu saya tanam tanam satu impian. Saya kata kalau nanti aku buat bisnes. Hmm. Aku tak nak anak aku rasa apa yang aku rasa. Oh, okey. Ha, sebab ayah tak ada masa kena berniaga, sibuk berniaga. Bukan salah dia. Ya. Yeah. Tapi kita sebagai anak tak faham. Hmm. Kita sebab memberontak. Umur 20-an. Sekarang umur 20-an banyak memberontak. Saya pun <laughs> pernah memberontak. Cuma kesan dia adalah bila saya buat bisnes habis belajar saya buat bisnes. 2012 saya habis degree. Okay. Buat bisnes meletup. Wah. Sembilan bulan hit first million. Mm -hmm. Ada apa ni empat lima kedai. Ada Wisma. Tahun berapa masa tu Tan? 2012 2013 2014 oh, masa, 1 juta, masa tu banyak lah. Banyak. Banyak. Oh time tu hebat Banyak. Hey, banyak. Masa tu rakam juta. <laughs> <dulu>. Orang buat <laughs> networking je. You're a legend lah. 2012 uh, buat sejuta kan. Yeah, yeah, yeah. So apa yang jadi adalah sepanjang buat bisnes tu Sesin tak pernah bagi kat ayah. Oh. Tak oh. pernah bagi. Oh. Sesin tak pernah bagi. Sebab? Because apa? of rasa S sebab shock dulu. Dendam lah. Dia, dia menyimpan perasaan macam... Alah dia dah meniaga. Hmm. apalah Pandailah. Dia ada duit hidup. lah tu. So... This is not good example untuk nak tiru. Bila kita rasa kita hebat. Kita rasa kita ni power sangat. Kita lupa dengan siapa yang pernah lahir dan membesarkan kita. Betul. Hmm. So bila lingkup 2014 Saya balik kampung. Kan balik kampung hmm. jumpa ayah. Apa semua. Bila ayah cakap itulah buat kali pertama dia buat belas saya mengadu mengadu kat ayah kata bagi tahu bisa selingkuh kelipu hmm. ayah kata tak apa nak kalau orang buat jahat dengan kita dia tak akan senang kita tak akan susah jangan balas jahat ha, ya, so tapi bisa mesti dah habis dah ni mm. lepas tu dia kata tak apa lepas tu pagi tu nak balik KL lah duit dalam ekor ada 600 ringgit tau ada 600 ringgit so 100 Beli tiket bas Sebab kamu hmm. boleh ikut? hmm. lingkup Rugi berjuta Hilang semua bisnes So nak balik KL lah Beli tiket bas 50 untuk saya 50 untuk wife So tinggal lagi 500 Sewa rumah 3 bulan tak bayar lah tau hmm. Tinggal nak kena halau ya Boleh ikut, kan Tapi ambil Final 500 tu Salam ayah Salam Uya so, Oh daripada 600 bagi. 500 bagi 500 bagi kat Uya Buat the, julung kali for, eh, Waktu tu ke For the first time ever Dan tu salam lah Salam Ngayah So saya kata Uya uh, Ambil lah Betul ayah pegang hmm. dia, dia genggam tangan hmm. Hmm. Dia kata apa ni nak hmm. Tolonglah terima biar. Masih tak pernah bagi hmm. Dia kata This is the yang Benda tu terkesan lah Sampai sekarang Ayah kata apa Nak Maridallahu illa Fi ridha walidain hmm. Tidak rida Allah Tanpa rida mak ayah Masih hmm. Abiyah Kamu nak Abiyah rida Kamu So tempoh nangis. Saya kata Ya Allah Kata Riyadah tu yang aku lupa. Ramai orang buat bisnes, dia kerja syurga kat luar rumah tau. Bagi sedekah, bagi kat orang, tolong orang. Hmm. Tapi dia lupa syurga yang paling dekat dalam rumah. Mak ayah, anak, isteri. Waktu tu, ayah perlu lah dia kata. Basit, biar reda kamu nak. Hmm. Biar Riyadah kamu semua jumpa. Hmm. Rasa berdosa gila. Kenapa tak aku tak pernah buat benda macam ni kan. Waktu tu rasa ya Allah, time tu rasa ada alihah kan. Hmm. Orang oh, rasa okay, this is my bed. So baliklah balik balik naik bas naik bas kita ke keluar jendela dan isteri kat sebelah so, <laughs> Oh dah berkeluarga? Dah dah kahwin lah Pegang seratus balik bandar? Seratus lima puluh tadi tiket asal naik bas Saya kahwin waktu belajar lagi, lagi ha, Waktu belajar kahwin lah Lagi berat sebab kat ha. tangan tu tinggal apa tinggal, je? Tinggal lima ratus lah Bawa bini je Bawa bini ya, tapi pada tu pada saat tu it's not about apa yang kita ada tapi apa yang kita mampu berikan dengan apa yang kita tiada. Faham. So tak ada apa lagi yang boleh bagi kan. So bagi RM500 macam mana tu fikir kemudian lah kan. betul nanti lah. point. So dalam bas tu on the way nak balik KL. Merenunglah kesilapan, kesalahan sebagai seorang anak. Yang tak pernah nak balas jasa ayah kan. Tak pernah nak bagi terbaik untuk parents. So rasa macam anak yang loser lah. Rasa anak yang loser dengan berisik So waktu balik tu kata pesan dengan ayah Biar doa kalah basi Doa kalah So ayah katalah, lah Biar doa Jangan risau nak Allah ada So bila balik nak bas tu Was tanya Abang okey Okey Berabuk <laughs> sikit bas ni Tolak lah mata <laughs> laki kan Laki, laki kan? kan Sorok perasaan dia kita, kita, Sorok perasaan uh -huh. Tengah dah Bisa lingkup Pak uh -huh. tipu uh -huh. Lepas tu baru uh -huh. jumpa mistik dengan ayah. So dalam bas tu fon berbunyi, dapat call, dapat call. Uh, Cik basik, eh. Ha ya ya. Ha, ni kita nak order baju ni. Kan saya buat bisnes printing hmm, baju, betul? Hmm. Dapat order baju 300 lai yang mana setiap baju tu harga RM50 dan job tu nilai RM15,000, saya untung bersih RM5,000. Allah bayar cash. Oh. Dia kata itu uh, basik, yang sama. Oh, dalam bas hmm. balik, tu. Balik. The same time <laughs> So waktu tu kata Ya Allah Bila Allah bayar cash uh, basic saya dah transfer eh uh, Full Biasanya orang minta deposit pun Tak ya, transfer langsung, full betul. So Dapat RM500,000 Ya Allah Masuk dalam account tau Saya kata Allah Betul lah kata Bila Allah dah bukakan pintu dia Tak ada lagi dah pintu lain Yang akan Boleh halang tau rezeki tu masuk So Buat kerja macam nak mati Kat luar Tapi tak pernah rasa nikmat duit Tak pernah rasa rimat senang Tengoklah balik Syurga kat rumah tu kau jaga tak? Ayah, isteri, anak So start from that lah Start from that Everything's changed Jaga betul-betul lah -betul, ya Everything apa yang dingin Itu mm -hmm. yang bila saya kahwin Saya kahwin 2010 Okay Okay saya kahwin 2010 Kan saya lingkup 2014 mm. Betul kan Ah, uh, So tak ada anak lah mm. Anak kahwin 6 tahun tak ada anak So 2016 After 6 years Teringin bagi uh, Hadiah kat ayah kaya. Tak pernah bagi kan Duit pun first time bagi 2014 yeah. uh, ah, ah, ah. So tak pernah bagi hadiah bersedia. hmm. Ini 2016 Ini 2016 Lepas 2 tahun 2 tahun, tahun, kan? dua tahun kemudian dua tahun kemudian Dah buat beyond apa semua First time Bagi hadiah Hadiah kereta terus Oh Oh, SUV kita bagi kan Ini level saya <laughs> Tak ada bagi sikit-sikit Ada pakai kaleng-kaleng Ya eh, Kadang-kadang kita fikir kan Kita boleh bayar Kereta kita pakai Berapa sebulan? Seribu Dua ribu Tiga ribu Sebulan hmm. Orang business kan bayar duit lah. Bagi berapa kita bayar installment kereta Takkan bayar RM500. Belum kita modified lagi. Belum apa Belum lagi. Kita kita <laughs> boleh spend beribu dekat kereta. Tapi bagi duit mak ayah RM200. Murahnya syurga kita. Patutlah Allah bayar kita murah kat dunia. Kau nak dibayar mahal oleh Allah. Tapi kau bayar syurga kau murah. Mana balance, Mat? Tak balance. So kalau kau nak dibayar mahal oleh Allah. Maka mahal kalau kau bayar syurga tu. Tu yang bagi tak ada bagi. Kalian-kalian bagi kereta terus. <laughs> Ui, bila bagi kereta, bulan 2 tau. Bulan 2, 2016. Bulan 3 tu, wife risahkan mengandung tau. Oh, lepas After 6 tahun. After 6 years. Oh, Allah. 6 years. So, dia macam, Allah. Well, kasi kata, kadang-kadang hidup kita ni, bukan kita tak kaya, bukan hidup kita tak bahagia, tapi kita lupa jaga syurga. tu je. So, bila Allah bagi, Anak after six years tu, so kata-kata missing gila. Dua story tu, just to remind lah pada kadang-kadang kita pemilik bisnes, kadang-kadang kita ni, bukan hanya pemilik bisnes tau. Mungkin yang um, bekerja kehidupan. pun, kehidupan, siapa-siapalah kat life ni, jangan tengok jauh lah. Hein? Apa hidup aku? Kenapa aku tak jumpa orang yang tepat? Kenapa aku tak jumpa pasangan yang hebat? Kenapa aku diuji begini? Jangan pergi jauh. Pergi yang paling dekat macam mana kita jaga hubungan dengan maya, jaga hubungan dengan keluarga, macam mana kita memberi dengan anak, kita memberi dengan isteri. <laughs> sebab apa yang kita bagi dengan mereka itulah ukuran yang Allah akan bagi pada kita balik. Kadang kita lupakan sebab iyalah sebab kita rasa macam ah tak apalah family. Ha, sebenarnya lah. pun kita buat bisnes hmm. ni pun ha, untuk dia orang. orang. Yeah. Kononnya macam tulah, yeah. tapi kadang benda tu buat kita macam belum lost dan sebenarnya. lupa hmm. yeah. kadang kita tak manusia lupa sebab tu sebab tu lah kenapa Allah hantar <laughs> uh, Nabi dan Rasul untuk ingatkan itulah fungsi kan sebab Yelah manusia jen. ni memang dilahirkan dengan lupa sebab tu lah adanya Allah hantarkan Nabi dan Rasul habis zaman Nabi dan Rasul khalifat Rashidin alim ulama hmm. sekarang minggu ha. para tabi-tabiin kan? tabi tugasnya mengingatkan sebab betul. tu kalau ada alam ulama tu Dia bukan mengingatkan tapi menghancurkan itu bukan wakil. Assalamualaikum. Ha nak tahu yeah. orang tu wakil ke tidak? Wakil tu mengingatkan kita yang lupa. Faham. Kalau memecahkan kita itu bukan wakil Tuhan. Assalamualaikum. Ha, itu je. Setahu so, saya kata macam mana kita tahu orang tu adalah orang yang betul untuk nak tegur kita. Maka manusia ni kalau dia wakil Tuhan dia ingatkan kita. Ingat kita balik apa mistik kita, itu wakil. Kalau dia memecahkan kita, hmm. membuatkan kita bergaduh, bersangka buruk, sayanglah tu bukan okay. wakil. Ha, sebab tu Itu ada kena hati-hati eh -hati, adanya guru adanya ahli ulama adanya mak ayah hmm kan kan kadang-kadang kita balik kan balik kampung yeah, yeah. kan ataupun balik jumpa mak ayah mm -hmm. Dia ingat kan benda simple je Betul. anak kau ni kesian mm -hmm. dia nangis mm -hmm. dia nakkan ayah dia dia bukan benda yang ingat tu ingatan yang mm -hmm. oh, cuba ingat balik formula x tolak y <laughs> tak ada <laughs> <laughs> dia ingatkan benda solat ni jaga awal so, waktu parents ni mm -hmm. sentiasa nak yeah. apa nampak kita dah nak tegur itulah kan itulah wakil bila kita ada anak ibu kita ada perasaan tu kan tu masih kan? dia, kan? dia saya saya teringat tau satu hmm. Ayat yang dibari oleh saya punya cousin Cousin oh, okay. saya ni, nama dia uh, Firdaus Mahmud uh, Arwah mak dia dengan arwah mak saya ni ada beradik rapat si. uh, mati saya lah kan hmm. So anak dia, uh, Firdaus Mahmud uh, Dia cakap dengan saya kan, dia kata Basit kalau kita kerja penat dia kata, Kalau kita kerja penat, keluar penat Kita balik rumah, siapa kita first nak jumpa? Isteri kan nak? Saya so, kata, anak Jumpa isteri kan dia ada dulu isteri kita nak minta order je order aih kita makan yang kita nak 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 dapat energi balik nak seronok main tu anak dulu kita kita nak capai anak dulu sebab dia datang dulu sebab dia datang dulu ayah uh, kan kita betul nak kita nak anak dulu sebab dia macam ni kan kalau isteri abang macam mana balik kau apa banyak <laughs>. <laughs> <laughs> tanya anak tak tanya pasal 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 kau apa barang mana tadi pesan beli tak beli Kita Allah lupa <laughs> Kalau anak ayah Peluk dulu kan Dia tak tanya dulu Dia peluk dulu So kita pun seronok dengan anak So dia kata kat saya Basit Itulah yang ayah kita fikir Bila kita last balik mm -hmm. Sebenarnya macam mana kita rasa dengan anak kita Macam itulah juga ayah kita rasa dengan kita See, balik mengharapkan kita balik dan perlu yeah. balik-balik ayah mengharap mengharapkan benda yang sama mm. macam mana anak kita kita seronok anak kita teruja balik mm -hmm. sebenarnya ayah kita pun teruja kalau kita balik baik yelah saya, saya tak terfikir ya, benda tu ha, mak. Ha, ha, ha. Saya, saya, saya tak terfikir untuk letakkan diri kita sebagai ayah yang merindukan anak sebab tu kadang bila kita buat bisnes, buat kerja. Macam mana kita dengan anak kita. Sebenarnya perasaan yang sama lah macam mana ayah kita nak sangat balik, nak peluk. Tapi anak dia tak ada dah. Hmm. Kerja KL balik sebulan sekali, kadang dua bulan sekali, kadang setahun hmm. sekali. Kadang hmm. tak balik-balik. Kan? Jadi, jadi tugas ha. kitalah untuk menengok mereka. Sebab tu saya kata macam mana kita bagi dan jaga syurga kita. Macam tu jugalah Allah bagi dan jaga syurga dunia kita. Baik jadi formula dia je. dia bukan formula roket apa sangat tak. telah けどไป dua kisah uh, dengan satu ialah kata-kata daripada sepupu uh, uh, Tuan termasuk kita tapi dua kisah tadi saya tak tipulah Uh, hampir mengalir air mata jantan uh, saya uh, saya tahan uh, je <laughs> ni <laughs> <laughs> saya, saya terkeluar kat sikit lah tadi because saya relate sebab saya tak pernah balas jasa orang bapak saya lepas tu dia pergi suddenly mm -hmm. dia pergi lepas tu, tu anak pun tak ada seorang pun lepas belajar dia tak mm. sempat tengok mm -hmm. yeah. so I feel lost sangat lah sebab tu bila orang bila bapak saya meninggal saya saya tak tahu saya nak buat apa. Saya tak tahu saya saya, saya tak turun bawah pergi kat lubang kubur. Hmm. Saya tak tahu. Saya blank. Saya lost. Hmm. Lepas tu saya niat siapa saja meninggal tak kira siapa saudara mara pun, saya akan turun ke bawah. Hmm. Saya akan cangkul apa. Saya niatkan pahala untuk hmm. untuk arwah bapa saya lah. Arwah mak, emak eh, lagi. Mak ada lagi. Mak lagi. Mak lagi. Hmm. Jaga mak ah. Yang mana ada mak jaga mak, yang mana ada ayah jaga ayah. Yang mana uh, masih ada dua-dua jaga dua-dua. Kalau dah tak ada dua-dua, jagalah isteri dan anak kita. So, itu je formula dia kalau isteri kita sedih, terasa, tak seronok. Ada orang kata uh, kalau kita ke isteri, maka ada yang hmm. terlanggar bab tu. Dia sebenarnya dengan siapa yang kita bertanggungjawab. Faham? Jagalah mereka sebaiknya. Baik. Si. Uh, Anak kita, isteri kita ni bukan orang kata uh, kalau kita bahagiakan isteri, rezeki kita melimpah. Sebenarnya bukan bahagiakan isteri tu, hmm. tapi bahagiakan orang yang kita bertanggungjawab tu. Faham? Bukan saja isteri Keluarga, Anak, ahli keluarga, ahli keluarga yang, yang di mana buah tanggungjawab kita, maka itu semua adalah kunci-kunci syurga kita. Betul. So, kalau isteri kita buat hal, tak jaga aurat, tak everything semua, mm. yang kena kita lah ni. Yalah, kita ditanya, mm. kalau ditanya oleh Allah nanti, Betul. kenapa tak tarbiyah dia, kenapa mm. tak ingatkan dia. Sebab so, saya kata, kunci syurga tu dalam rumah, bukan luar rumah. Tapi orang kan tu sibuk dakwah luar rumah, mm. serekah mm. sana-sini, mm. kan? mm. serekah masjid. Mm. Tapi keluarga sendiri tak bagi lebih. Oh. oh, satu Sa reminder saya yang sangat powerful. Kan <laughs> lah. kena 5 6 das dekat tadi. Kena ah <laughs> uh, itu <laughs> pasal sebab everybody relate dengan keluarga. Kita ya, ya, bukan ya, bermula ya, kita ya. seorang bermula ha, dengan keluarga. Ya, ya. Okey, tomasit dah habis hmm. pasal family tu kan. Kita tahu Beyond ni adalah untuk satu platform ajak hmm. orang hmm. dan menyaga. Hmm. Hmm. Dan macam mana terdetiknya keluar Beyond ni dan hmm. apa sebenarnya niat awal untuk Uh, dia menarik story tentang Bion ni Story tentang Bion ni Dia bermula dengan saya Dengan Tuan Malik Partner saya ni. Kan? Tuan Malik ni Dia adalah anak Tukang bumbung Mak dia cleaner Aisyih. Saya anak Tukang jual kuih hmm. Dan 2014 Saya lingkup Dan rupa-rupanya Tuan Malik pun lingkup juga dalam bisnes dia Dan uh, dulu saya buat bisnes Sebab saya nak kaya Itu aim dulu Buat bisnes printing Sebab hmm. saya nak kaya Tak kaya-kaya pun So bila saya tengok tuan Malik uh, Tengok dia jatuh Dia nasi ayam dekat Bazar Ramadan pun Kedai mm. dia hujung sekali Orang kalau pergi Bazar Ramadan Dah hujung Tu tak tengok dah patah oh, balik eh, eh, Patah balik, balik. Ha, Rupanya dia jual ayam tu Dua tiga ekor pun tak habis ha, Kita tengok dari jauh Oh, oh dah ha, dan habis ah, Padahal dia tak laku <laughs> pun lagi mm. ha, So saya ajak lah Malik Lik jom kita buat bisnes sekali mm. So tanya dia buat bisnes apa mm. uh, Saya kata saya pun tak tahu mm. Saya tanya dia Apa yang patut kita buat So waktu tu uh, Dia datang office hmm. Saya dekat Serdang Dia kata Aku tengok kau buat filing sistem ni Macam okey Tak boleh ke kau ajar pasal filing So saya cakap lah Yang ni wife saya yang buat Tapi bolehlah kau nak ajar Why not ajar pasal ni So dia lah yang bagi nama Beyond success tu Idea tuan balik Perkataan tu adalah daripada tuan balik uh -huh. ha, dan sebenarnya Waktu saya start beyond ni Niat saya Saya kata Ya Allah Kau lancarkanlah urusan bisnes ni Supaya aku dapat Ubah hidup balik ni bagi dia My Senang asal, sikit. Eh? Uh, sebab niat bukan saya nak kaya. Hmm. Saya uh -huh. nak at least Tuan Malik ni senang sikit. Hmm. Sebab time tu dia naik A Wira, A Wira Aeroback, hmm. Isalosa hmm. and yang saya ingat tayar dia rim warna kuning. <laughs> sebab dia suka Batman. Ha jadi uh, dia punya sport rim tu warna warna kuning, <laughs> kuning Batman and. So Batman lama, uh, Batman lama Michael Kitten. <laughs> uh, so uh, niat saya nak buat bisnes video ni sebenarnya asalnya nak bagi at least hidup Malik ni berubah. Tapi after 2015, 16, 17 bila kami dah make some achievement dan keluar lah cerita. Rupanya waktu dia start tu dia pun tengok saya. Saya pun susah nak senangkan orang. <laughs> Faham tak? So rupanya niat Malik ha. waktu dia berpandang dengan saya. Sama-sama nak bantu. Bagilah ada. Haji Basik ni elok hmm. dulu. Hmm. Bagilah dia ni senang dulu. Kesian aku tengok nak yeah. nak senangkan orang lain di sendiri pun yeah, susah. Yeah, yeah, yeah. Rupanya kami bermula dengan niat yang sama tapi masing masih tak tahu apa niat. Saya niat nak senangkan dia dan dia pula niat nak bagi saya uh, comeback balik. Dan Allah bantu kami rupanya dalam bisnes bila kita niat untuk orang lain, Allah akan bagi lebih untuk kita dan orang lain tu. Yeah. Tapi bila kita niat untuk diri kita ni, belum tentu Allah bagi lagi. Ha, so sebab itulah bila kami bangunkan -bangun, Beyond, kalau tengok sejarah kan, berani tak ajak orang dalam keadaan kita pun ringkup, kita pun rugi. Contoh. Uh, kita dah buat bisnes berjaya. Baru hmm. kita boleh ajar orang lain macam nak berjaya kan? Betul. Uh, kau buat Facebook Ads. Kau dah berjaya. Baru kau ya? boleh ajar orang lain berjaya. Betul. Kau dah buat jualan. Baru kau boleh ajar orang lain buat sale. Jualan, kau Betul. Kau dah hebat buat fotografi, videografi. Baru dah dah buat Bisnes. Hmm. Baru boleh ajar orang lain buat bisnes sama. Hmm. Yelah. Kami lingkup. Rana... <laughs> nak ajar orang pula. <laughs> nak ajar orang pula. The rem Itulah <laughs> Itu nak ajar yang jadi soalan saya dalam kepala saya tadi. Eh. macam mana dia orang berdua ni start nak ajar orang dan macam mana dia nak yakinkan dia orang sedangkan dia orang sendiri macam tu. Ya. Yeah. Macam tu dalam kepala saya tadi. Jadi saya permulaannya kami bukan nak ajar orang untuk berjaya. Okey. Kami nak ajar orang jangan lingkup macam kami. Okey. Oh. So kami tak ajar orang okey macam mana nak jadi kaya, macam hmm. mana nak buat sale tak. Okay. Start kelas kami adalah seminar my document. Nak ajar orang tolong buat dokumen sebab saya kena tipu. Tolong okay. buat sisa okay. file kalau tak bisa lingkup. Kami ajar jangan lingkup macam kami. Ya Bukan macam nak berjaya. So memang waktu mula-mula empat -mula, orang je datang. Tapi rupanya market orang yang tak nak lingkup ni ramai. Rupanya bukannya ada orang market nak berjaya nak kaya je. Betul. Mm. Orang yang tak nak lingkup pun ada market dia. Betul. Tak nak buat silap, mm. tak nak uh, buat mistake, nak proper punya uh, ni. Tolonglah kan? kan rupanya kejayaan bukan saja berjaya, kejayaan Aha. lingkup juga satu kejayaan. Lingkup juga satu kejayaan. Siapa yang berjaya lingkup? bukan semua. <laughs> jadi bukti kelingkupan tu berjaya Aa. dibuktikan. Tuan-tuan, ini bukti saya lingkup. <laughs> jadi tolong belajar macam mana kami berjaya lingkup. Janganlah hmm. buat. Ha. Faham-faham. Ha ni berjaya buat duit dan kaya. Oh, dan ya dan kami tunjuk okey, kalau buat macam ni ini ke dia yeah. Kalau kau buat macam ni, kalau kau ni jadi macam ni. Ya. Yeah. So orang oh, nak belajar benda tu. Betul. Si. Kami berjaya menukarkan angle a uh, mistake hmm. angle kejatuhan tu sebagai benda yang turning point. Don't make same mistake yang kami buat. Baik I start from that. Saya bangkitlah balik. Bukan saja saya mengajar benda tu, then saya jual kek juga, buat business printing balik, buat publication, buat production house dengan lebih bersistem lepas tu. Tapi tak jadi juga, lingkup juga. Lingkup juga. Lingkup juga. Tak semua kita buat business. Sebab tu business rugi tu pasti, untung tu rezeki. Jela jela jela. rugi tu pasti. Tapi bila kita buat kita belajar dia bukan tentang apa ni uh, marketing lagi dia bukan tentang ni so that's why lah bila 2018 ada uh, taklah lingkup dia cuma tak berapa menjadi okey kita patah balik ke awal tadi dari segi prospek kita dah macam dah mula on the way menerajui uh, dunia perniagaan ni hmm. uh, terutamanya uh, di bidang teknikal lah hmm. tapi kenapa jadi di mata masyarakat awam orang-orang business owner ni yang kebanyakannya juga jutawan juga di mata mereka Ialah satu figura Yang tidak baik Maksudnya uh, Mungkin hmm. uh, Suka show of duit Suka short of kereta yeah. uh, Boleh tak bagi sedikit Pandangan uh, uh. Tuan kat sini Dia begini Berapa ramai je Yang buat macam tu Baik Dia yang membentuk Pemikiran Masyarakat Dia Melalui apa Satu melalui TV Media So dekat media Apa yang kita Tontonkan Kalau dekat drama ke filem ke kalau mm. dekat apa-apalah sikit mm. ke yang kaya ni jahat setuju padahal real eh saya tanya kokom dengan you sendiri you jumpa banyak orang kaya baik ke jahat banyak yang baik, baik. banyak yang tak show off harta banyak, banyak yang apa ni duit hidupnya tenang hmm. pakai kereta biasa tapi dia kaya raya tapi orang begini tidak ditunjukkan dalam masyarakat tidak dimediakan tidak sebab mereka ni pun tak nak tunjuk tak yelah, nak yelah, yelah, dia, yelah. dia tak pandai nak show off yang Faham. pandai show off ni dia jelah yang nampak dalam masyarakat dan dia lah yang jadi wajah kepada orang wakil like, dia orang lain dia, pula dia, dia, yang dia, tiada kaitan dengan dia. Padahal dia bukan wakil kami. <laughs> <laughs> sebab tu saya ajar dalam kelas dalam market untuk orang biasa ada dua mazhab. Satu mazhab mewah, satu mazhab senang. Oh okay. Hmm. Mazhab mewah ni apa? Apa-apa buat sebab nak tengok apa kata orang. Fancy. Pakai brand dia, pakai mewah, hmm. pakai semua yang ada jenama sebab hmm. nanti apa kata orang. Faham. Sama juga bila buat kenduri nak Perception. kena cukup hmm. sebab nanti apa kata, apa kata orang? orang apa kata orang okey dan satu lagi masa senang senang ni dia bukan fikir apa kata orang dia fikir apa yang dia rasa tenang dia buatlah dia nak pakai apa dia pakai dia nak duduk rumah sewa dia duduk rumah sewa dia nak pakai kereta mewah pakai biasa hmm. kalau orang tanya kenapa tak pakai kereta mewah suka so, dia lah duduk ni -du -du. hmm. hmm. jadi yelah. sebenarnya sangat ramai orang bisnes yang pakainya lakada, hidupnya alakada, tapi sedekahnya banyak, syarikatnya puluh juta, tapi mereka ni tak pandai tunjuk. Sebab pada dia semua tu pinjaman, eh, it's nothing. Pada dia adalah dia nak beri manfaat baik itu dia satu perkongsian yang sangat menarik penuh padat dengan kan? ilmu nasihat oh, saya rasa dan dengan roller coaster perasaannya tu <laughs> kejap sedih kejap excited kejap macam-macam oh, lah saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada uh, Tuan Guru Haji Abdul Rasid kita terima yang terima dah... juga menjemput <laughs> boleh semal lagi banyak <laughs> insyaAllah banyak lagi nampak kau so, yang nak tanya soalan daripada kita ya hmm. banyak memang banyak terima uh -huh. Uh, tapi kita kesungguh-sungguh masa. Mudah-mudahan anda di luar sana dapat belajar sama sebagaimana kami di sini. Uh, datang belajar dengan uh, tuan guru kita. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada... Sesi uh, podcast uh, yang akan datang. Sesi podcast <tuk> yang akan datang. So video ini ditaja yeah. oleh AA. Ya, yeah, ASMA ah, ah, Akademi. Ah, asyik ah, akademi. Ah, asyik siapa nak belajar saham boleh belajar dengan uh, Dato' Haji Asri. Ya, yeah, di LabuSaham.com. Dan jangan lupa untuk... Subscribe. Dan jumpa lagi di episod yang akan datang. Bye.